Prof, hadis ke-8 daripada hadis 40 menimbulkan kegusaran kepada saudara bukan Islam kita kerana terdapat perintah memerangi bukan muslim. Hadis ini berbunyi, "Aku telah diperintahkan supaya memerangi manusia sehingga mereka naik saksi bahawa sesungguhnya tiada tuhan melainkan Allah dan bahawa sesungguhnya Muhammad utusan Allah sehingga mereka mendirikan sembahyang dan membayar zakat." Apabila mereka telah berbuat demikian, maka mereka telah memelihara darah mereka dan harta mereka daripada aku melainkan dengan hak Islam dan hisap perhitungan amal mereka terserah kepada Allah Ta'ala. Kita nak minta uh, Prof perjelaskan hadis ke-8 ini agar segala kekeliruan dapat dimuktamadkan malam ini juga. Tapi bukan sekarang kita berhenti rehat seketika untuk bagi peluang kepada Prof Dr. Rozaimi kita minum air sekejap. Anda jangan ke mana-mana sekejap je kita kembali selepas ini. Alhamdulillah kembali dalam sebalik isu bersama FY saya Finansinus bagi anda yang baru sahaja bersama dengan kami di sinar harian hari ini kita membincangkan topik mengapa wujud polemik modul hadis 40 Imam Nawawi bersama dengan Rektor College Universiti Islam Perlis Kuibs Profesor Dr. Muhammad Rozaimi Ramli yang bersiaran langsung dari Perlis untuk memahamkan kalian dan juga semua saudara-saudara Muslim kita berkenaan dengan polemik uh, hadis uh, 45 Nawawi ini. Prof. Doktor, mohon Prof. perjelaskan hadis ke-8 ini agar segala kekeliruan dapat kita muktamadkan malam ini juga Prof. Silakan. Baik, um, terima kasih Fina. Inilah benda yang menjadi satu polemik. Yang menariknya, hadis nombor 8 ni dikeluarkan oleh seorang uh, yang bernama Asiyah Jalil. Uh, saya sebut nama dia lah. Dia lah yang mengeluarkan hadis ni dan dia uh, mula mempersoalkannya. Tapi akhirnya hadis ini menjadi uh, polemik uh, sehingga dikatakan uh, oleh sebahagian yang lain sebagai orang yang uh, sebagai Islam adalah agama yang uh, seolah-olah nak ajar anak kita berperang dan sebagainya. Pertama sekali, kita perlu pergi kepada uh, background dulu. Bila kita melihat kepada agama Islam, Islam tu sendiri diambil daripada perkataan aslamah. Aslama itu daripada perkataan salima. Salima tu bermaksud sesuatu yang sejahtera. Bahkan di dalam Islam, orang Islam digalakkan untuk mengucapkan perkataan salam. Assalamualaikum. Salam sejahtera ke atas kamu. Sejahtera ke atas kamu. Bahkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan dan menjanjikan pahala besar kepada mereka yang memuliakan salam. Sehingga Nabi kata Uh, bila ditanya tentang Islam yang baik Nabi mengatakan taqra'us salam ha uh, ala man arafta wa man lam ta'rif ta engkau membacakan salam ha? kepada orang yang kau kenal dan kepada orang yang kau tidak kenal ini hadis riwayat al Imam Bukhari so Islam tu sendiri bermaksud peace damai sejahtera tu yang pertama yang kedua apabila kita melihat kepada praktikal yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kalau kita nak baca hadis, nak faham hadis, kita kena pergi kepada praktikal Nabi itu sendiri. Kerana Nabi SAW itulah orang yang mengucapkan hadis tu. Nabi SAW lebih faham hadis beliau daripada orang hadis baginda daripada orang, orang lain. Maka kita kita tengok praktikal Nabi. Apa yang berlaku di zaman Nabi SAW? Tidak ada orang kafir yang dibunuh kerana kekufuran dia di Madinah. Melainkan dia sendiri yang memulakan permusuhan. Nabi SAW apabila sampai di Madinah, di sana ada orang Yahudi. Yang mana orang Yahudi ni, tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian, mereka secara zahirnya tak mahu pun ikut Nabi. Mereka tak mahu pun beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi apabila Nabi sampai ke Madinah, Nabi tidak mengarahkan orang-orang Madinah untuk eh, untuk uh, mem memerangi orang Yahudi yang berada di sana. Sebaliknya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan perjanjian mewujudkan satu piagam, mewujudkan satu perlembagaan untuk me memelihara hak orang Islam yang berada di Madinah dan melindungi mereka yang bukan Islam daripada kalangan orang Yahudi. Kalau kita melihat lagi di dalam sejarah Islam, apabila Islam itu sudah membina kerajaannya yang berada di Madinah, Nabi SAW menghantar surat, kepada maharaja-maharaja bagi kerajaan besar yang berada di sekeliling Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di sekeliling Madinah. Nabi menghantar surat kepada maharaja Mesir, Nabi menghantar surat kepada maharaja Parsi, Nabi menghantar surat kepada maharaja Rom. Bahkan di dalam hadis tersebut sangat lunak bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya. Ha? Assalamu ala manittaba'al huda. Salam sejahtera kepada mereka yang mengikut petunjuk. Min Muhammadin Abdillahi wa Rasulih. Daripada Muhammad, hamba Allah dan Rasulnya. Ila hirqal azimi rum. Kepada Heraklius, orang besar rum. Nabi SAW mengiktiraf kekuasaan seorang pemimpin yang bukan Islam. Seorang yang beragama Kristian. Nabi mengatakan kepada Heraklius, orang besar rum. Nabi mengiktiraf kuasanya. Nabi mengiktiraf kedudukannya. Nabi menggelarkan dia dengan azim. Azimur Rum. Orang besar Rum. Itu yang pertama. Dan Heraklius tidak beriman akhirnya dengan Nabi SAW. Tidak menerima dakwah Nabi. Tetapi Nabi tidak menghantar tentera untuk berperang. Sebaliknya, mereka lah Rum dalam sejarah yang membunuh utusan Nabi SAW sehingga berlakunya peperangan. Kerana dalam dunia ni mana-mana orang tak boleh terima apabila wakil kerajaan yang dihantar secara aman dibunuh. Duta-duta hari ini tak boleh dibunuh. Itu adalah satu undang-undang dunia. Bila kita pergi kepada hadis ni, sorry Fina, uh, panjang sikit hadis ni supaya saya nak bagi tahu background dulu. Bila kita tengok pada hadis ni, Nabi SAW kata, Umir tu an uqatilan nas. Aku diperintahkan untuk uqatil manusia. Perkataan qatala, perkataan uqatil, daripada perkataan qatala yuqatilu muqatalatan waqitala. Siapa yang belajar bahasa Arab, dia akan tahu qatala bukan bermaksud qatala qaftalam qatala bunuh ya qatala bunuh manakala qatala yuqatilu saling bunuh berbunuh apa maksud saling bunuh berbunuh saling bunuh berbunuh bermaksud ada uh, interaction di antara dua pihak ataupun lebih dalam hadis yang lain, Nabi SAW menyebutkan kepada orang yang sedang salat umpamanya. Nabi kata, apabila salah seorang daripada kamu salat, tiba-tiba ada orang nak lalu depan dia. Kendaklah dia halang. Kalau dia kalau dia melawan, fal Maka hendaklah yuqatil. Hendaklah dilawan dia tu. Fa innahu syaitan. Kerana dia tu syaitan jahat. Kerana dia lalu depan orang salat. Adakah bermakna dibunuh? Tak. Tak semestinya makna dibunuh. Tetapi maksudnya, tahan dia. Halang dia daripada melakukan sesuatu benda yang tak wajar dalam agama. Jadi di sini bila Nabi kata umirtu an uqatilan nas dia ada konteks. Konteks dia apa? Maksudnya aku diperintahkan untuk memerangi, yakni untuk membalas serangan orang yang menyerangku. Bila mana kita melihat pada sejarah, Nabi saw tidak memulakan permusuhan. Nabi hanya berdakwah secara aman dan damai di, di Mekah selama 13 tahun. Siapa yang memulakan permusuhan? Quraisy. Tapi apabila Nabi sampai ke Madinah, Quraisy masih memulakan masih meneruskan permusuhan. Maka permusuhan itu datang bukan daripada Nabi. Permusuhan itu datang daripada orang yang bermusuh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi hanya membalas ataupun mempertahankan diri. Kenapa? Kerana Islam ini bersifat realistik. Satu agama yang bersifat realistik ini adalah Islam. Islam bukan satu agama yang bersifat khayal. Kadang-kadang bila kita berbicara tentang teori, mungkin kita boleh kata, apabila seseorang yang datang mencuri di rumah kamu, hendaklah kamu uh, sayangi dia. Apabila uh, dia menampar pipi kamu, hendaklah kamu beri sebelah lagi pipi untuk ditampar lagi. Nampak macam satu agama yang menganjurkan kasih sayang. Tetapi dari sudut praktikal, ia sukar untuk dilakukan. Berbeza dengan Islam yang sangat bersifat praktikal. Apabila seseorang mencuri, maka pencuri perlu dihukum. Ha? apabila seseorang melakukan permusuhan, maka permusuhan itu harus dihilangkan. Oleh kerana itulah dalam agama Islam ni ada undang-undang, ada peraturan. Bahkan dalam dunia ni, mana negara yang tidak ada tentera? Mana ada negara yang tidak ada kementerian pertahanan? Mana ada negara yang tidak membeli senjata untuk mempertahankan negaranya? Bahkan di dalam agama, di dalam negara moden hari ini, setiap daripada tentera berikrar untuk mempertahankan mana-mana musuh yang akan mengganggu kedaulatan negaranya sendiri. Adakah ini dianggap sebagai satu yang bermasalah? Kita kata tak ada masalah. Kerana setiap warga negara akan mempertahankan negaranya. Begitu juga lah dengan Nabi saw yang merupakan yang merupakan ketua pada negara pada masa itu. Oleh kerana itulah Nabi kata, aku diperintahkan untuk membalas serangan manusia. Untuk Kalau dia menyerang aku, aku balas serangan mereka. Sehingga mana mereka mengaku tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Kerana permusuhan telah mereka mulakan. Itu yang pertama. Yang kedua, ada juga yang mengatakan, Nas di situ, manusia di situ, Alif Lam itu Lil Ahdi. Maksudnya, manusia yang dimaksudkan oleh Nabi di zaman itu. Bukan manusia seluruhannya. Seperti mana kalau kita bersembah dengan kawan-kawan kita, kita kata, Hari ini manusia bercakap tentang isu viral di Malaysia. Kita kata manusia hang janganlah keliru. Mana ada manusia yang di Thailand cakap pasal uh, pasal isu ni? Mana ada manusia di US cakap pasal isu ni? Mereka juga manusia. Kita kata you faham-fahamlah. Manusia yang difahami di sini dalam konteks ini ialah manusia yang berada dalam masyarakat kita orang yang bercakap tentang yang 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 sedang bercakap tentang kita orang yang kenal kita ataupun orang yang mengambil tahu tentang kita itu maksud saya maka nabi SAW bila menyebutkan aku diperintahkan untuk memerangi manusia bukan semua manusia tetapi manusia yang dimaksudkan itu adalah orang yang sedang berperang dengan nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu manusia itu golongan itu yang sedang berperang dengan aku ni itulah sebenarnya yang dimaksudkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam